mm <clears throat> cuba check uh, tu suara. Okey, suara. Ha? Bagaimana? Oh, saya tak nak Pak Maizy selur tak? Okeylah. lah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala Wabarakatuh barakatuh. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم baik kita sambung balik pengajian kitab السالك sadiq wa uddatun nasi yang dikarang oleh imam Ibn al rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa nafa'anallahu bi'ulumihi fid darain amin eh uh, kita mana ha wa aqallul hayd yawmun wa laylah wa ghalibuhu sittun aw sab'un wa aktharuhu 15 yawman eh jadi kita masih lagi dalam perbincangan berkenaan dengan darah haid yang mana semua kita tahu bahawa senyahi adalah darah yang keluar daripada kemaluan perempuan dalam waktu yang tertentu. Yang mana haid dia ada umur dia dan ada tempoh dia. Jadi umur haid, itu kita bincang daripada minggu lepas. Sekurang kau omor haid adalah cukup 9 tahun dengan pengiraan tahun Islam. Dalam mazhab Imam Syafi'i tidak ada penghujung umur perempuan datang haid. Jadi perempuan tua lagu mana pun kalau tubik darah yang mana cukup syarat-syarat haid maka dihukumkan sebagai darah darah haid. <tuh> Okey itu yang pertama. Yang keduanya berkenaan dengan tempoh haid. Tempoh haid apa hak yang dibincang oleh ulama ataupun ulama sepakat. Ulama sepakat mengatakan bahawa sebenarnya okay, kita cerita mahallu tifaq dulu. Kita cerita mahallu tifaq tu. yang kita akan sebut sedikit je mahallu niza'. A" mahal ittifaq tempat berlaku kesepakatan ulama adalah ulama sepakat mengatakan bahawasanya di sana ada tempuh sekurang-kurang haid tempuh kebiasaan haid dan tempuh sebanyak-banyak haid haid dia ada tempuh sekurang-kurang sebanyak-banyak kebiasaan okey hatu sepakat cuma tempat berlaku khilaf sekurang-kurang haid berapa kebanyak sebanyak-banyak haid berapa hatu berlaku khilaf <tuh> okey secara rekah gitu Mazhab Imam Syafi'i sekurang-kurang haid adalah sehari semalam. Tu aqallu al-haid yawmun wa lailah. Sekurang-kurang haid sehari semalam. Maksud sehari semalam di sini adalah 24 jam. Jadi bermakna kalau perempuan tu keluar darah tak cukup sehari semalam, maka darah tersebut bukanlah darah haid. Darah tersebut bukanlah darah haid. Orang puan ni keluar darah Tiba-tiba darah berhenti sebelum cukup sehari semalam. Maka ternyata darah tersebut bukanlah darah haid. Tak kira jelah kan? <tuh> uh, apabila kita kata berhenti, perkataan berhenti tu. Bagaimanakah perempuan mengetahui bahawasanya darah dia berhenti? ini oh, antara benda yang penting yang perlu kita kena bincang. Ini secara ringkas sahaja. <tuh> Cara perempuan ingin mengetahui darah dia berhenti adalah cara dia, dia cek. Kalau tidak ada darah, warna tak darah tak ada, apabila dia memasukkan kapas ataupun kalau kita um, dia, ngorek linga, tak ada darah, darah. Tak ada kesang darah. Warna tak ada sikit pun. Kesang darah tak ada. Maka dikirakan darah tersebut telah berhenti. Jelaskan sama ada keluar cecair putih selepas daripada dia ataupun tidak atau itu nombor dua sebab itulah ulama ketika membincangkan alamat darah berhenti dia buat mari dua yang pertamanya adalah kering tanpa ada sebarang kesan darah yang keduanya adalah al-qassatul bayba cecair putih yang mana berlaku kepada sebahagian daripada perempuan apabila dia mengalami suci dia akan keluar cecair putih baik <tuh> uh ulama yang mengatakan ataupun ulama yang mengatakan bahawasanya ataupun alasan ulama mengatakan bahawasanya tan darah tu berhenti apabila dia cek adalah tak ada adalah firman Allah Subhanahu wa taala wayasalunaka 'anil mahid, qul huwa adha mereka itu bertanya kepada Nabi mu, ya Muhammad tentang darah haid katalah ya Muhammad darah haid itu adalah kotor darah haid adalah <coughs> kotor jadi Allah Ta'ala mengsifatkan darah haid dengan sebagai kotor. Okey, boleh faham? Allah Ta'ala mengsifatkan darah haid sebagai kotor. Apabila cek, tak ada dah darah, bermakna tak ada sifat darah haid. Tidak ada dah kotor, maka bermakna tak ada darah haid. <coughs> Okey, nampak kan? Uh, haid ni adalah darah. Ketika cek tak ada darah, bermakna tak ada, daruh. tak ada lah haid. Pendek kata kena cek lah, kena cek. Sekuang-kuang haid adalah sehari semadak. Wa ghalimu dan ghalibnya, ghalib haid, kebiasaan lah. Kebiasaan haid bagi perempuan, kebiasaan dia datang haid, situn atau sab'un, enam ataupun tujuh. Antara enam, tujuh. <coughs> Ini kebiasaan perempuan datang haid. Wa aktharuhu khamsatan asyara yauman. Dan sebanyak-banyak haid adalah lima belah hari. Sebanyak-banyak haid adalah lima belah hari. Paling tinggi, perempuan datang haid lima belah hari. Kalau hari ke-16 masih lagi datang, maka bermakna perempuan tersebut mempunyai darah istihadah. Dalam istilah ulama fiqh dinamakan dia mustahadah. Dia mustahadah ni maksudnya perempuan yang bercampur dalam tempoh tersebut antara suci dengan haid. Maka dia kena bezakan mana tempoh suci, mana kata tempoh haid. Tempoh yang dikatakan suci, darah yang ada dalam tempoh itu dihukumkan sebagai darah istihadah. Baik. Dan daripada perkataan uh, uh, Akhtaruhu khamsata'asyara yaumang Anak kena bincang juga sikit sini. <coughs> Sebanyak-banyak haid 15 hari Cara pengiraan 15 hari Cara pengiraan 15 hari adalah Katakanlah sebagai contoh Untuk mudah faham kita sebut contoh Katakanlah orang Puan tu mula keluar darah Bermula keluar darah pada pukul 8:30 pagi 1 Muharram 8:30 pagi 1 Muharram ini sebagai contoh maka 15 hari 15 malam adalah pada pukul 10 pagi eh tadi yang saya sebut apa pukul berapa pagi 8:30 okey bang lagi pukul 10 pula pukul 8:30 pagi 1 Muharram cukup 15 hari 15 malam adalah pada pukul 8:30 pagi 16 Muharram bukan pada 15 Muharram sebab, kalau dia keluar pada pukul 8.30 pagi, 1 Muharram. Jadi, bermakna 8.30 pagi, 2 Muharram adalah sehari semalam. 8.30 pagi, 3 Muharram, 2 hari, 2 malam. Jadi, bermakna nak cukup 15 hari, 15 malam adalah 8 pagi, 8.30 pagi, 16 Muharram. Itu sebagai contoh. Baik. Perkataan akhtaruhu khamsata asyara yauman kena faham lagi, selagi. Ini yang nak sebut benda penting-penting je lah. Orang puang kalau ada dia enam ataupun tujuh ataupun lapan. Ada dia kebiasaan dia gitu. Seorang perempuan kebiasaan dia datang darah setiap bulan tujuh setengah lapan. Ataupun tak lebih daripada lapan. Tiba-tiba bulan ni hari ke 9 masih lagi ada darah. Maka darah tersebut dihukumkan sebagai darah hit. Walaupun menyalahi adat dia, tidak boleh perempuan terus menghukum darah tersebut sebagai darah istihadah. Kerana dia kerana sebanyak-banyak hari adalah 15 hari, 15 malam. Kita ada satu kaedah. Ini kaedah penting. Hak yang perlu kita kena tahu dalam perbincangan berkenaan dengan darah haid. Darah yang keluar daripada perempuan. Di dalam waktu yang boleh dihukumkan darah tersebut sebagai darah haid, maka dihukumkan pada zahirnya sebagai darah haid. Sekali lagi ya. Darah yang keluar daripada perempuan di dalam waktu yang mungkin di, boleh dihukumkan. Tengok. Dalam waktu yang boleh dihukumkan darah tersebut sebagai darah haid. Maka dihukumkan darah tersebut sebagai darah haid pada Zahir. Okey. Soalannya. Bilakah yang dikatakan darah yang keluar daripada perempuan saat itu boleh dihukumkan sebagai darah haid? Yang pertama adalah ketika perempuan itu telah mencapai usia 9 tahun. Yang keduanya bagi perempuan hak yang telah keluar dah darah sebelum ni, sebelum ni dia telah mengalami suci 15 hari. Apabila dia telah mengalami suci 15 hari, tiba-tiba keluar darah, maka darah tersebut boleh dihukumkan sebagai darah haid. Maka pada zahirnya kita hukum darah haid. Dan darah yang keluar sebelum melepasi 15 hari, walaupun menyalahi adat dia, tetap dihukumkan pada zahirnya sebagai darah haid kerana boleh dihukum darah tersebut sebagai darah haid. Darah yang keluar daripada perempuan, kalau boleh dihukumkan dia, layak untuk dihukumkan dia sebagai darah haid, maka kena hukum pada zahirnya sebagai darah haid. <coughs> <coughs> Okey, habis. Wa aqallu tuhri bainal haidatain khamsata asyara yauman. Wala hadda li aksari. Okey, tadi dia cerita tentang tempoh haid. Hari ni dia nak bincang pula tempoh suci di antara dua haid. Sebagaimana di sana ada tempoh haid, dan di sana juga ada tempoh suci di antara dua haid. Maksudnya, seorang perempuan datang darah haid. Selang suci, tiba-tiba datang pula darah. Dia tidak boleh kita hukum darah yang kedua sebagai haid yang baru. Melainkan kena ada sekurang-kurang suci di celah-celah dia. Sekurang-kurang suci berapa hari? 15 hari. Itu maksud sekurang-kurang suci di antara dua haid adalah 15 hari. Ini penting. Sekurang-kurang suci di antara dua haid adalah 15 hari. Jadi bermakna kalau perempuan tu keluar darah dalam tempoh sekurang-kurang suci, maka bermakna darah tersebut adalah darah istihadah. Sebab darah keluar dalam tempoh berbaki suci. Dalam tempoh berbaki suci. Maksudnya masih lagi dalam tempoh suci. Tak cukup lagi sekurang-kurang suci. Tubik pula darah. Maka darah tersebut bukanlah darah. haid. bukan darah tersebut adalah darah istihadah. Tapi dengan syarat. Dengan syarat keluar daripada permulaan Keluar darah, keluar pula saat itu Selepas daripada 15 hari Okey, dengan syarat Keluar selepas daripada 15 hari Okey, contoh Kita kena contoh baru mudah faham Katakanlah orang puang datang darah sebanyak 7 hari Okey, ya, boleh faham Hari ke-8 berhenti 9, 10, 11, 12 Hari ke-16 berhenti 17, mari semula Okey, tadi dia mari darah 7 hari 8 berhenti 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 Tujuh belah semula. Jadi sembilan hari je berhenti. Tujuh belah semula. Jadi, darah yang datang semula. Sebenarnya, dia datang dalam tempoh suci. Tidak ada. Tempoh sukan kuang suci. Dan dia datang setelah daripada lima belah hari daripada permulaan keluar darah yang pertama. Maka darah ni dihukumkan sebagai darah istihabah. Berbeza. Kalau darah datang semula sebelum melepasi lima belah hari. Maka darah tersebut masih lagi dihukumkan sebagai darah haid. Nampak kan? Sebagai contoh. Orang puang ni dia mari darah sebanyak tujuh hari. Lapan, sembilan, sepuluh berhenti. Tiga hari. Tiga hari dia berhenti. Tiba-tiba hari ke sebelah datang balik. Hari ke sebelah tidak boleh kita hukum darah istihabah. Kita kena hukum darah haid. Sebab dia? Sebab dia masih lagi berada dalam lingkungan lima belas hari. Nampak kan? Walaupun tempoh berhenti hanya tiga hari sahaja. <coughs> Okey, sekali lagi. Sekuangkan suci di antara dua hari adalah lima belah hari. Jadi kalau darah keluar dalam tempoh sekuangkan suci, maka darah tersebut dihukumkan sebagai darah istihabah. Cuma dengan syarat, selepas daripada lima belah hari, daripada permulaan keluar darah yang pertama. Jelaskan? Baik. <coughs> wala hadda li, li akthari dan tidak ada hak bagi sebanyak-banyak haid. sebanyak-banyak tak ada batasan maksud eh silap bukan sebanyak-banyak haid, sebanyak-banyak suci tidak ada batasan bagi sebanyak-banyak suci sebanyak-banyak suci tidak ada batasan maksud benda tidak ada batasan mungkin dalam setahun perempuan tidak mari sekali pun haid. dan benda ni berlaku kepada banyak perempuan tambah-tambah setelah daripada mereka bersalin lepas daripada bersalin lepas daripada habis darah nifah Nyusuanak no, siapa ke tahu dak no, bagi darah. <coughs> Katanya annat fa mata ra'at daman fi sinil haid. <coughs> Maka manakala ra'at, melihat oleh seorang perempuan daman darah fi sinil haid di dalam ummu haid. Dia melihat darah di dalam ummu haid. Maksudnya melihat darah dalam ummu haid, ummu dia cukup dah 9 tahun walau hamilan sekalipun launi lil ghayah walau kanat hamilan sekalipun dia mengandung kenapa dia buat mari perkataan walau hamilan biasanya dalam kitab fiqh kitab lama bukan jangan kitab baru kitab lama kalau dia kata walau dia buat mari satu hukum patut pada penghujung dia buat mari lil ghayah isyarat kepada masalah itu adalah masalah khilaf masalah khilaf ha, apa yang disebut atau adalah pandangan mu'tami Manakala hak yang kedua, hak yang tidak disebut tapi kita dah faham daripada perkataan lau hamilan, sebenarnya hak tu bukan mu'tamad. Bukan mu'tamad. <tuh> Maksudnya, perkataan walau hamilan, walaupun perempuan itu mengandung, jadi bermakna darah yang keluar daripada perempuan yang mengandung, mengikut pandangan mu'tamad, juga dikirakan sebagai darah hid. Mengikut mazhab Imam Syafi'i. Namun ada pandangan yang kedua dalam mazhab Imam Syafi'i, yang mana pandangan yang kedua ni bertepatan dengan pandangan majoriti ulama fiqah dan bertepatan dengan kajian perubatan moden bahawasanya perempuan yang keluar darah haid eh perempuan yang sedang mengandung dia tidak keluar darah haid. Okey. Cuma ada sebahagian daripada <coughs> doktor perubatan, pakar perubatan nama doktor uh, Allah Allahu Rabbi ana lupa dah daripada Yaman. Dia ada buat satu kitab. <coughs> Rasanya qalqul isan baina tibbi wal qur'an kerana ana lupa dah tepat nama kitab dia. Yang mana dia kata dia berpandangan walaupun dia pakar perubatan, dia berpandangan bahawasanya pada tiga bulan yang pertama di awal kandungan mungkin perempuan datang Nah, cuma mungkin pandangan itu berbezalah dengan kajian kajian majoriti berde, bahagian perubatan moden. Baik. Jadi ala kulli hal, darah yang keluar daripada perempuan yang mengandung, ulama berselisih pandangan. Okey jelah. Adakah haid ataupun tidak? Mazhab at Imam Syafi'i kalau cukup syarat syarah maka dihukumkan sebagai darah Sebab tu dia kata, Fahmata ra'at, manakala seorang perempuan melihat darah di dalam temp omoh haid, cukup sembilan tahun. Sekalipun dia mengandung. Benda apa yang perlu dibuat? Wajib. Terkuma tatrukul haid. Wajib dia kena tinggal. Apa hak yang ditinggalkan oleh perempuan yang haid. Setiap perkara yang dilarang kepada perempuan yang haid mesti dia kena tinggal. <coughs> Jadi katakanlah orang puan ni umur dia 9 tahun. Lepas tu dia keluar darah. Keluar darah. Keluar darah. Ketika umur dia 9 tahun. Dan darah tu boleh dihukumkan sebagai darah haid. Sebab umur dia 9 tahun dah. Umur dia 9 tahun dah. Ataupun perempuan yang pernah dah datang darah haid. Maksudnya perempuan ni pernah datang darah haid dah sebelum daripada ni dan ber, berlalu dah sekurang-kurang tempoh suci, 15 hari. Tiba-tiba keluar darah. Maka perempuan ni mesti kena tinggal. tu maksudnya wajib. Wajib kena tinggal perkara hak yang ditinggalkan oleh perempuan yang haid. Setiap benda yang dilarang kepada perempuan yang haid, mesti dia kena tinggalkan. Walaupun belum lagi mencukupi darah tersebut sehari semalam. Kalau kita kata sekurang-kurang haid, sehari semalam. Keluar je darah, wajib perempuan kena tinggal apa hak yang ditinggalkan oleh perempuan yang haid. Mesti dia kena tinggal. Nampak tak kan? Walaupun tak cukup sehari semalam. Kerana pada zahirnya darah tersebut adalah darah, haid. <coughs> Lepas tu, tengok. Fa'inin qata'ah. Maka jika terputus. Maksud mendapat terputus, berhenti. Darah. Cek lah. Eh. Cek oh. Dia rasa macam tak ada. Okay, dia cek. Berhenti darah. Lidu ni aqallihi kurang daripada sekurang-kurang dun makna kurang aqal daripada sekurang-kurang maksudnya berhenti sebelum cukup sehari semalam di situ tabayyana annahu ghayru nyatalah bahawasanya darah tersebut bukanlah darah hi okey boleh boleh faham fatu qada salah maka diqadakan sembahyang tersebut ataupun fataqdi salah maka qadalah ia sembahyang tersebut maksudnya sembahyang yang ditinggalkan dalam tempoh keluar darah tadi hak yang pada asalnya dia uh, pada zahirnya dihukumkan darah tersebut sebagai darah haid Allah Rabbi <coughs> ayat ni ringkas tapi ayat ni sebenarnya menolak pandangan yang tidak berasas yang mengatakan perempuan apabila darah berhenti mesti kena tunggu sehari semalam Ok, tu pandangan tu tidak berasas. Baik. Tengok perhati molek. Dia kata gua ni. Apabila melihat darah dalam tempo haid, dalam tahun haid. Wajib dia kena tinggal. Apa hak yang ditinggalkan oleh perempuan yang haid? Manakala darah berhenti. Adakah perlu dia kena tunggu dulu baru nak sembahyang? Tunggu dulu baru nak mandi? Tunggu dulu baru nak puasa? Tak. Kalau berhenti sebelum cukup sehari semalam, nyata ketika tu ketika tu nyatalah darah tersebut bukan darah haid Bila bukan darah haid maka dia kena qada sembahyang dia dia kena qada sembahyang dia okey jelah kena qada balik sembahyang hak yang, yang ditinggalkan dalam tempoh tersebut <coughs> ana cuba hura lebih panjang sikit lebih detail sikit masalah ni okey sekarang ni katakanlah perempuan ni keluar darah. Tengok perempuan keluar darah. Orang puan keluar darah, kadang-kadang dia sedar dia keluar darah, kadang-kadang dia tak sedar. Permulaan keluar darah kadang-kadang sedar, kadang-kadang tak sedar. Faham tak Imang? Kadang-kadang sedar, kadang-kadang tak sedar. Contoh tak sedar lagu mana? Bangun daripada tidur terkuluar darah. Sedar tengah-tengah buat kerja, eh warna rasa panas eh. Tengok oh ada darah. Okey, kadang-kadang sedar, kadang-kadang tak sedar. Okey. Kalau sedar, waktu jelah. Permulaan keluar darah dia tahu. Kalau tak sedar, maka permulaan keluar darah dikirakan ketika dia sedar. Okey, boleh faham? Dia tak sedar bila keluar darah, maka permulaan keluar darah dikirakan mana? Ketika dia sedar. Eh, cek ada darah. Maka kira situ. Sebab dia? Sebab kita ada satu kaedah. Fiqah menyebut Asal fi kulli hadith taqdiruhu bi aqrab zaman. Asal setiap benda yang baru berlaku kena takdirkan masa yang paling dekat. Ketika dia bangun daripada tidur, ternyata darah ada. Okey, bermakna ketika dia tengok darah ada, di situ dia yakin darah ada. Sebelum daripada tu, sebelum daripada tu dia yakin ke tak? Ada tak kemungkinan darah ada? Ada tak kemungkinan darah belum lagi ada? Ada kemungkinan. Faham? Jadi apabila ada dua kemungkinan, ada kemungkinan darah keluar sebelum daripada ni, ada kemungkinan darah baru keluar, maka dia kena ambil hak yang paling dekat. Tu daripada segi hukum fiqah. Kita hukum fiqah, kita hukum secara zahir. Kita hukum secara zahir. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bila fa <tuh> in qalu dhalik, fa idza qalu dhalik, apabila mereka itu berkata demikian itu dalam hadis-hadis yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar siapa? ana lupa dah lebih tepat hadis sahih kata Rasul Umar tu an uqatil an nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa, an, wa anni Rasulullah patu wa yuqimus salah fa idha faalu zalika asamu bin, minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam wa hisabuhum 'ala Allah Apabila mereka mengucapkan perkara tersebut, melakukan perkara tersebut, mengucap dua kalimah syahadah dan sembahyang, maka mereka itu telah memelihara daripada aku akan darah-darah mereka itu dan harta benda mereka itu. Kami tidak boleh dah buat cara ke darah dia, bunuh dia, melukakan dia. Darah dia dihormati dah. Begitu harta dia perlu kena jaga. Tapi penghujungnya kata Rasulullah, وَحِسَبُهُمْ عَلَى allah. Perhitungan mereka itu di atas Allah. Maksudnya, kita hanya menghukum secara zahir sahaja. Manakala apa hak yang di sebalik zahir hak yang kita tidak tahu, kita tidak tak boleh nak hukum dia tu. Kita tidak mampu untuk menghukum benda hak yang kita tidak tahu. Sebab itulah ketika Usamah bin Zaid membunuh seorang kafir, sedangkan sebelum daripada itu dia telah mengucap dua kalimah syahadah. Maka tetap Usamah bin Zaid bunuh Rasul Maghah. Bila tahu berita kepada Rasul, Rasul Maghah. Asyakak taqalbahu. Adakah membelah dada dia? sehingga kata dia takut kepada pedangmu baik rasa marah sebab dia rasa nak ajar kepada kita kita kena ambil hukum zahir sahaja okey sekarang ni daripada segi hukum fiqah kita kena ambil zahir ketika dia tengok darah ada situ bermakna yakin darah ada sebelum tu ada kemungkinan ada dan kemungkinan tak ada baik jadi apabila ada dua kemungkinan maka kita ambil hak yang asal asal ada ke tak asal tak ada Lepas tu kira darah ni baru keluar. antum al-aslu fi kulli hadithin taqdiruhu bi aqrabi zaman. Asal setiap benda yang baru berlaku kena takdir dengan masa yang paling dekat. Jelas kan? Okey. Lepas daripada darah keluar, okey darah keluar. Tiba-tiba darah berhenti. Okey, nak, nak contoh, uh, kena uh, kena uh, kena, uh, kena nak contoh dulu. Tiba-tiba darah berhenti. Darah berhenti kadang-kadang perempuan mengetahui darah berhenti dah. Dan kadang perempuan tak sedar dah berhenti. Tidak gitu? Kadang-kadang perempuan sedar, kadang-kadang perempuan tak sedar. Perempuan sedar oh, darah berhenti macam tak ada darah. Dia pergi cek oh memang tak ada semua darah. Ketika dia cek tak ada darah bermakna masa cek dia diyakini yakin tak ada dah situ darah. Tapi sebelum daripada tu mungkin tak darah berhenti dah. Mungkin. Dan mungkin tak ada darah masa lagi ada. Mungkin. Adakah masa kita cek tak ada situ darah berhenti? Tak, tak semesti. Maka kaedah sama kita guna apabila kita perempuan bukan kita perempuan cek kita oh buat ya dia cek apa pun nak suruh kita cek je orang puang dia cek situ tak ada darah bermakna yakin tak ada darah situ faham manakala sebelumnya kemungkinan ada darah kemungkinan tak ada dah asal ada darah maka kekalkan asal istishabul asal kekalkan asal maka dihukumkan hak yang sebelumnya ada darah ada kemungkinan sebelumnya tak ada darah kemungkinan ada lagi darah maka kita kena ingat bahawasanya kaedah sama kita guna al aslu fi kulli hadithin taqdiruhu bi aqrab zaman asal setiap benda yang baru kena takdirkan masa yang paling dekat jelas kan dia cek-cek tak ada darah dah okey bermakna darah berhenti kalau darah berhenti sebelum cukup sehari semalam maka ternyata di situ darah tersebut bukan darah haid di situ sebab apa anda kata ternyata di situ sebab akan datang dia tak tahu lagi mungkin darah datang semula kita tak mau bincang akan datang. Sebab benda bak bakal akan datang, kita tak tahu. Kita tidak tahu. Betul tak gitu? Kita tidak tahu. Benda yang akan berlaku kepada kita akan datang. Kita nak hukum sekarang ni. Ketika darah tak ada. Ketika darah tak ada ni, aku ni orang puang kena tanya. Aku ni, ada hik ke tak ada hik? Orang puang kata ada hik. Orang puang. Hik tu natam dia. Tanya dia. Hik tu natam dia. Orang kata biasa natam dia kan. Hik tu natam dia orang puang kata hit tu darah. Dah tak ada darah ada hit Mana? Okey, boleh faham kan? Sekarang ni ketika darah berhenti. Ha, orang puang saat ni tu ada hit ke tak lagi? Ada tak lagi? Ada tak lagi, Tik Tak ada ke ada lagi? Dah buat apa tak ada dah. Berhenti dah. Ha, hit ni benda darah. Dah ketika darah tak ada dah, ada tak lagi hit? Tak ada dah hit. Dah tak ada dah hit. Boleh semayang ke tak? Bapa boleh semayang, wajib semayang. Wajib semayang. Dapat apa wajib semayang? Kerana yang menggugurkan kewajipan sembahyang adalah haid. Ketika tidak ada haid, maka tidak ada perkara yang menggugurkan kewajipan sembahyang. Apabila hilang al-mani' maka kembali benda hak yang mamnu'. Idza zala al-mani' adal mamnu' Itu kaedah fiqah Apabila hilang mani' Hilang penghalang Maka kembalilah benda hak yang dihalang Kembalilah kewajipan sembahyang Faham? Jelas tak? Akan datang tubik semula ke Tak tubik semula Itu ha, tak payah bincang Sebab kita tak mahu akan datang Sebab benda hak yang berlaku akan datang Kita tak tahu Jelas kan? Jadi sekarang ni pada hukum zahirnya Darah berhenti, maka tak ada, -ada haid. Kembali apa yang dihalang? Iaitu sembahyang. Mesti dia kena sembahyang. Mesti kena... Lepas tu kena mandi tak? Kena tengok. Oh, tak cukup sehari semalam. Bukan haid. Pasuh je. Sembahyang. Orang puang kata takut-takut darah mari mula. Ha. itu biasa diguna oleh orang puang. Sebab tu dinanti dulu. Okey. Takut-takut darah mari semula. Okey. Kita pun kata. Dah mung takut-takut darah bagi semula tu Ada tak kemungkinan yang kedua darah berhenti teru? Ke tak ada. Okey, jadi bermakna takut-takut tu boleh juga diletakkan Takut-takut darah berhenti teru Okey, takut-takut darah bagi semula Kita kata dah, dah takut-takut ke darah berhenti teru? Ada dua kemungkinan Jadi dia tidak boleh kita ni memilih sesuka hati Salah satu daripada dua kemungkinan Tak boleh bukan kita nak pilih salah satu daripada dua kemungkinan tersebut mesti ke kemungkinan mana yang lebih kuat sekarang ni ketika ada dua ihtimal jadi ketika darah telah berhenti ada kemungkinan darah datang semula dan ada kemungkinan yang kedua darah berhenti teguh maka bermakna di situ ada berapa ihtimal dua ihtimal kita nak memilih takut-takut darah mari semula jadi bermakna kita memilih ihtimal dat darah, darah datang semula tanpa ataupun kita, tanpa kita memandang kepada ihtimal yang kedua. Itu ada salah. Itu dipanggil dia buat pilihan secara rambang. Kau itu salah. Kita kena tengok manakah ihtimal yang lebih kuat di antara dua ihtimal tersebut. Untuk kita tentukan di sini. Ketika darah sedang berhenti, berhenti dah. Ada kemungkinan datang semula, ada kemungkinan berhenti terus. Mana yang lebih kuat di antara dua ihtimal ini? Berhenti terus. Sebab dia? Sebab sekarang ni Darah tak ada Okey, nak buat kan? Nak buat kan? Okey Cuma atas pandangan Imam Rafi'i Atas pandangan Imam Rafi'i Tapi berbeza dengan Imam Nawawi Imam Rafi'i kata kan Kalau pernah berlaku kepada perempuan ni Darah berhenti dan datang semula Ini pandangan Imam Rafi'i Kalau pernah berlaku kepada perempuan ni Darah berhenti dan datang semula Bulan sebelumnya Maka ihtimal darah datang semula kuat sebab pernah berlaku dah kepada dia benda tersebut. Atau mengikut siapa? Pandangan siapa? Imam Rafi'i. Jelah tak? Jelah. Okey. <coughs> Tiba-tiba duduk semeta, darah datang semula. Kalau darah tak datang dah, siapa ke habis bulang, Okey jelah lah. Bermakna, kalau tak cukup sehari semalam, bukan kaya. Itu jelah, tu jelah. Ha? Cuma kita nak buat masalah yang kedua pula. Kalau eh? sana ni, Darah berhenti tak sampai sehari semalam. Tiba-tiba datang pula darah. Okey, datang pula darah tu kita kena tengok. Daripada tempoh uh, mula keluar darah dengan datang pula tu. Di luar lima belah hari ke dalam lingkungan lima belah hari? Okey, jelas tak? Kalau di luar daripada lima belah hari, maka darah yang tak tu jelas dah bukan darah haid. Sebab di luar daripada lima belah hari daripada tempoh permulaan keluar darah. Hak tadi bukan haid dah. Hak ni kira haid baru pula jelah kan tapi kalau sekiranya <coughs> darah yang keluar saat ni tu sebelum daripada 15 hari daripada permulaan keluar darah tubik pula keluar dalam 12 jam lepas tu berhenti dalam 4 hari tiba-tiba mari pula maka darah yang mari pula saat ni tu dihukumkan sebagai darah haid kerana masih lagi berada dalam lingkungan 15 hari okey apabila kita hukum darah tu sebagai darah haid maka perbincangan berlaku pula pada tempoh berhenti tu dihukumkan dia Ha. Tempo berhenti tu dalam istilah ulama dia pagi nak naqa an naqa uh, uh naqa ni maksud bersih di celah-celah satu hari. Sekarang ni darah yang datang 12 jam adalah hari. Berhenti 4 hari sebagai contoh. Pastu mari pula darah 3 hari. Maka darah hak mari pula 3 hari. Dengan hak yang 12 jam sebelum daripada berhenti adalah hari yang sama. Ni hari, ni hari, hari yang satu. Bukan hari yang berbeza, bukan dua hari, dak satu je. Sebab dia masih lagi dalam lingkungan 15 hari. Cuma tempoh berhenti. Dicelah satu hari. Ha. Ah. Tu nakak dicelah satu hari. Ha. Ah. Dicelah tempoh tujuh hari saat ni. Sebagai contoh kan. Dicelah tempoh. Uh, tak kira lah berapa hari. Tak ingat dah contoh berapa hari saat ni. Tak apalah yang penting. Tempoh berhenti saat ni tu. Arti nakak tu dikirakan hari ah ke dikirakan suci. Di sini ulama berbeza pandangan. Mazat Imam Syafi'i. Pandangan yang pertama ni pandangan Mu'tamad. Dia biasa dalam uh, cara penyusunan, penyusunan ayat dalam kitab, kitab lama lah. Kalau dia kata pandangan ni, uh, dalam masalah ni ada dua pandangan. Pandangan yang pertama bergiang, pandangan yang kedua bergiang. Ia tak kawal mana Tapi kalau <coughs> cara penyusunan kitab lama, ulama' dulu, ulama' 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 uh, turas, pandangan pertama tu adalah pandangan muqtamad. Ha, biasalah gitu. Dia apabila dia sebut pandangan ni ada dua masalah. Maka mesti kaedah dia, dia kena menyebut pandangan yang kuat pertama sebab dalam kaedah kita mesti kena takdim al-aham. Fal aham mesti kena mendahulukan hak yang lebih penting. Tu kaedah cara memahami kitab turas. Begitu dalam kita cerita. Cuma kadang-kadang kita lepas wayak hak yang bukan Muqtamak dulu. Uh, sebab saja je nak wayak bukan hak dulu. Tapi kalau mengikut kaedah asal, kita kena mendahulukan al-aham. Manakala apabila ada nukta, ada uh, faedah ataupun ada benda yang kita nak Tujuan. Ada tujuan. Maksudnya kita tidak menyebutkan hak yang utama di depan. Kita letak belakang kerana ada tujuan hak yang sampingan. Nah, barulah boleh kita letak hak yang kurang sikit depan. Baik. <coughs> kita nak cerita mana? Pandangan dalam mazhab Imam Syafi'i tempuh nakok di celah satu haid. Nakok di celah satu haid. Sebab begini. Dia nakok ni kena faham perkataan istilah nakok. Istilah nakok ni nakok ni tak ada darah kemungkinan nakok saat itu haid dan kemungkinan nakok saat itu suci. Bermakna nakok dengan tuhrun, nakok dengan tuhrun adalah umum khusus mutlak. Maksudnya, eh bukan. Kejap, kejap. Di antara tuhrun dengan nakok, ah, ha, dengan nakok itu umum khusus mutlak. Setiap tuhrun adalah nakok. Tapi bukan semuanya nakok adalah tuhrun. Sebab tempuh nakok kadang-kadang haid. Kadang-kadang hai hey. tapi pastinya tuhur tak ada darah jelas kan okey pandangan mu'tamad ni panggil qaul as-sahbi nama dia qaul sahbi hare maksudnya tempuh tak ada darah juga dihukumkan sebagai tempuh hai hey, kerana dia berada di celah satu hai hey. tu qaul as-sahbi qaul as-sahbi kata tempuh tak ada darah juga dihukumkan hai hey. apabila tempuh tu dihukumkan hai hey, sembahyang yang dilakukan dalam tempoh tersebut tidak sah sebab dilakukan dalam tempoh haid hey. Dosa tak? Tak. Do? Do. Bukan dapat pahala. Sebab dia buat berpandukan kepada zahir hak yang dia tahu. Okey. Dah wajib tak dia ulang balik sembahyang tersebut? Qadar balik? Tidak. Kerana sembahyang yang ditinggalkan kerana haid tidak wajib qadar semula dengan kesepakatan ulama. Cuma masalah puasa. Puasa yang di, dilakukan dalam tempoh tersebut juga tidak sah. Wajib tak kena ulang balik? Dia mengikut pandangan muqtamat Mazhab Imam Syafi'i wajib dia kena ulang balik kerana ternyata puasa yang dibuat saat itu dalam tempo haid. Faham? Dalam tempo haid. So, boleh pahala, boleh pahala. Cuma tak sah. <coughs> ha? Semayang qada. Semayang qada kena qada mula. Tidak gugur. qada <coughs> tersebut. Ada apa orang lelaki, ada haid, ada apa. Ada imbang orang lelaki. Ni orang puang. Okey, sebab dia sembahyang tersebut tidak sah kerana sembahyang tersebut dilakukan dalam tempoh haid. Hey. Faham? Kita ada satu kaedah benda La ibrata bi dhanni al Tidak boleh dikira dengan sangkaan yang nyata tersalah. Sangkaan perempuan tersebut bahawasanya dia telah suci. Maka dia sembahyang. Tiba-tiba ternyata selepas daripada tu sangkaan dia tidak betul. Maka sangkaan lagu tu tidak diambil kira. Kena ambil hakikat dia. Hakikat haid maka dihukumkan sebagai haid maka wajib dia kena qada balik puasa tersebut. Itu pandangan yang pertama dia panggil qaul as-sahbi. Manakala pandangan yang kedua itu qaul al-laqti. Ini pandangan yang kedua dalam mazhab Imam Syafi'i. Qaul ini bukan pandangan mu'tamad, pandangan dhaif dalam mazhab Imam Syafi'i. Qaul al-laqti berpandangan bahawa tempoh berhenti juga dihukumkan sebagai tempoh suci. Tempoh berhenti itu dihukumkan sebagai tempoh suci. 12 jam terbit darah haid Tubik darah pula lepas daripada tu, haid, hey, tempoh berhenti di celah tu nakak, di celah satu haid, hey, dihukumkan suci sebab tak ada darah. Sebagaimana tempoh keluar darah diberikan hukum haid, hey, tempoh tak ada darah dihukumkan suci. Tapi ini bukan pandangan Muqtamad. Sebab pandangan Muqtamad kata mana? Macam mana mung kata tempoh tu suci, sedangkan hak yang pertama haid, hey, yang kedua haid, hey, hak ni dengan hak ni satu haid. Hey. Mana mungkin satu haid hey, di celah-celah dia dia suci. Dia suci ni bukan berada di celah-celah satu haid. Hey. Tetapi suci berada di celah Celah du, dua haid ke atas Okey itu pandangan Yang kedua eh? Baik Cuma Bagi orang yang Terkepit Contoh kita kata Terpaksa Maka tidak menjadi masalah Dia mengambil pandangan yang kedua Banyak sangat Kena kawbar puasa Boleh dia tak ada masalah ambil pandangan yang kedua Mengatakan bahawa puasa dia sah Dan biasanya pandangan kedua ni digunakan ketika orang pergi buat umrah. Orang puan datang haid. Apabila dia mengalami suci, dia pun tawaf. Selesai tawaf, dia duduk semata, tumbik pula darah. Jadi apabila tumbik pula darah, adakah dia saat itu kena tawaf mula? Memang mengikut pandangan asal, pandangan al-asahbi, -as pandangan mu'tamad, tawaf dia tidak sah. Maka wajib dia kena tawaf balik. Sebab ternyata tawaf dia jatuh dalam tempoh haid. Sedangkan di antara syarat sah tawaf adalah suci daripada haid dan nifas. Maksudnya suci daripada hadah kecil dan hadah besar. Kata Rasul as-salatu at-tawafu bimangzilati solah. Tawaf adalah menempati sembahyang. Sebagaimana sembahyang disyaratkan bersuci, begitu juga tawaf disyaratkan bersuci. Jadi atas pandangan as sah al-laqati, Tidak ha, tak ada masalah dah, dah beres dah tawaf dia, beres dah, selesai dah. <coughs> okay, abi. Tabayyana annahu ghayru haid, fataqdi salah. Okay, fa'inin qata'ah li'aqallihi jika berhentilah darah saat itu sekurang-kurang haid. Jadi sekurang-kurang haid 24 jam. Darah berhenti setelah mencapai sekurang-kurang haid. Sebelah, sebelah, setelah cukup 24 jam. Au aktari ataupun sebanyak-banyak haid. Setelah mencapai 15 hari, lepas berhenti. Au ma bainahuma ataupun barang yang di antara keduanya, di antara sekurang-kurang ataupun sebanyak-banyak. Sekurang-kurang sehari semalam, sebanyak-banyak 15 hari, 15 malam. Tengah tu berhenti. Contoh ke hari yang ke-6, ke hari yang ke-7, ke hari yang ke-8, ke hari ke-9 ke maka darah tersebut fahuwa haidun maka iaitu darah tu semuanya adalah darah haid darah okay, katanya wa in jawaza aktharuhu fahiya mustahadah jika melepasilah wa in jawaza wa in jawaza damu sekiranya darah tersebut melepasi aktharuhu aktharul أكثر haid sebanyak-banyak eh? 15 hari hari ke-16 masih lagi keluar darah Maka fahiyah iaitu perempuan tersebut dinamakan mustahabah. Perempuan mustahabah. Ha, perempuan mustahabah ni lah perbahasan yang paling rumit. Perbahasan yang paling rumit. Hak yang hebatnya, hak yang hebatnya, perbahasan darah perempuan istihadah lah perbahasan yang paling rumit dalam bab fiqah. Perbahasan yang paling rumit dalam bab fiqah adalah darah perempuan. Ha. Lepas tu, hak yang mahir pulak, kebanyakannya adalah lelaki bukan perempuan. Hak tu hak pelik. yang mahai. Hak yang mahai kebanyakan bukan tak ada perempuan mahai. Tapi kebanyakan lelaki. Dan memang start daripada dulu lagi ulama-ulama besar -ulama daripada lelaki. Bukan daripada perempuan. Ulama-ulama hak yang muhaqqiqin, mudaqqiqin -ulama adalah daripada lelaki bukan daripada perempuan. Tapi bukan tak ada ulama dari kalangan perempuan bukan tak ada tapi ada. Cuma tidak ramai. Hanya sebilangan yang kecil sahaja. <tuh> Bahkan ada sebahagian daripada ulama dia kata gini. Tapi orang puan yang rasa hatilah. Dia kata jangan mengambil ilmu daripada perempuan. Kerana perempuan terlalu gopoh di dalam menerima maklumat. Dan dia dia banyak menghukum dengan perasaan. Berbanding dengan akal. Anak-anak kata gitu. Ni ada. Ulama kata gitu. Sebab itulah mendapati ulama-ulama muhaqiq bukan dari kalangan perempuan. <laughs> Anda nak kata gitu. Orang lain kata. Kita nakal. Kita nakal sahaja. <laughs> <coughs> <coughs> dah setuju tak? Ha, dah tahu setuju ke tak? Nah ha, tu kuat, kena kuat kaji yang semula lah. <coughs> Allah Rabbi. <coughs> Katanya, wa in jawaza aktharahu fa hiya mustahadhah jika darah saat itu melepasi sebanyak-banyak haid maka perempuan itu dinamakan sebagai perempuan mustahadhah dia istilah mustahadhah kena ingat perempuan mustahadhah maksudnya seorang perempuan yang bercampur ah maksudnya yang bercampur dalam satu tempoh di antara sucinya dan haid dia tu makna mustahadhah di sini bercampur dalam satu tempoh kalau darah keluar dalam 17 hari 18 hari. 19 hari. Jadi dalam tempoh 19 hari tu bercampur di antara sucinya dengan haid dia. Jadi kita sekarang ni kita hakih okay, bercampur saat ni tu. Ada dalam tu haid, ada dalam tu suci. Tempoh suci tu dihukumkan tempoh istihadah. Sebab istihadah ni suci ya. Jadi dalam tempoh 18 hari tu bib darah saat ni tu ada suci ada haid. Kita nak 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 bezakan hak mana haid, hak mana suci. Hak ni perlu kepada kita kena tahu dia berada dalam kategori mana. Uh, tujuh kategori. Ha, uh, kita uh, pengarang kita uh, Ibnu Naqib Al-Misri kata ni, "Wa laha ahkamun tawilatun madhkuratun fi kutubil fiqh." Dan bagi perempuan mustahadhah ahkamun tawilah, hukum hakang yang panjang madhkuratun fi kutubil fiqh. disebut dalam kitab-kitab fiqh. Dah dia bukan kitab fiqh, kitab fiqh kau. <laughs> dia kitab fiqh kau tapi tak mau sebut sini. Sebab kitab ni hanya kita matang sahaja. Ha, kena tengok dalam syarah-syarah dia. Baik. Habis. Uh, Muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Selagi hak yang ana kena sebut juga. Uh, benda hak yang, yang perbezaan hak yang, yang cukup halus. Tadi dikata wa in ja aktharu sekiranya darah saat itu melepasi sebanyak-banyak. Maka dihukumkan perempuan tu sebagai darah istihadah perkataan melepasi ia memberi maksud daripada hari yang ke-15 sehingga hari yang ke-16 masih lagi keluar darah. Okey kita setinggi-tinggi 16. Sebanyak eh setinggi-tinggi 15. Hari ke-15 keluar darah, hari ke-16 masih lagi ada darah. Maka itu dinamakan sebagai perempuan mustahabah. Berbeza dengan gini. Darah berhenti hari ke belah. Eh, hari ke-14 darah tak dah mari dah. 13 hari darah mari. 14 tak dah mari. 15 tak dah mari. Tiba-tiba 16 dah mari pula. Ini hukum dia lain. Hak ni ni, darah hari yang ke-16 tu istihadah. Tapi perempuan ni tidak dinamakan sebagai perempuan mustahabah dalam istilah ulama' fiqah. Sebab perempuan ni tidak bercampur di, di dalam tempoh tersebut di antara hik dan suci dia. Sebab je lah. Hari ke-16 saat itu, darah tubik pula saat itu, dihukumkan istihadah. 13 hari saat itu dihukumkan haid. Dak capu. Jelas kan? Hak ni ni capu. Maka dinamakan perempuan ni sebagai perempuan mustahabah. Nampak ada perbezaan dua? Sekali lagi ya. Daripada 14, 15, 16 lah masih lagi keluar darah. Maka perempuan ni dinamakan sebagai perempuan mustahabah. Okey, satu. Dia ada pembagian dia tujuh. Yang keduanya, didatang 13 tiga belah empat belah tak mari, lima belah tak mari, enam belah mari pula. Maka hari ni, hari ke enam belah, darah istihadah. Darah istihadah, darah istihadah. Tuma istilah dia tidak dinamakan mustahadah. Sebab mustahadah merujuk kepada dia, Perempuan yang bercampur dalam satu tempoh tersebut di antara haid dia dengan dengan suci dia. Hak yang kedua ni, tidak dinamakan, tidak bercampur. Sebab je lah, hak mana hak Hak mana suci, jelas dah. Nah, cuma kalau nak panggil mustahadah pun tak ada masalah, boleh je. Ha, da -da, tak, ada masalah. Ha, tak senok perut pun nak panggil. Ha, tak ada, tak ada. Ha, kalau hak yang bimbangnya, silap panggil tu senok ha, bimbang kot kan? Tak ada masalah, boleh je. Nah, sebab dah istihadah. Dah perempuan hak yang ada darah istihadah, mustahadah lah. Dalam uh, penggunaan luar, kita tak ada masalah lah. Nah, cuma <tuh> perkataan mustahadah tu maksud dia asal. Asal maksud dia merujuk kepada seorang perempuan hak yang bercampur dalam temp, satu tempoh di antara haid dengan darah istihadah. Baik. Okey, apakah perbezaan di antara keduanya? Perbezaannya adalah hak yang pertama saat itu hari ke-14, 15, 16 bersambung. Tanpa berhenti. Hak yang kedua saat ini, hak yang kedua, dia berhenti. Jadi apabila berhenti pada hari ke-14, maka hari ke-14 tu perempuan itu mula mengalami suci. Hari ke-15 suci hari yang kedua. Tiba-tiba hari yang kena belah, tubik balik darah. Bermakna darah saat ini tubik di dalam tempoh sekuang-kuang suci. Tadi kita kata dah, darah yang keluar dalam tempoh sekuang-kuang suci adalah darah istihabah. Kini ni perempuan tidak mengalami suci lagi. 14 belah datang darah. Lima belah ada tak suci lagi? Tak ada. Enam belah masih lagi keluar darah. Suci ada tak? Eh? Tak ada lagi suci. Faham? Bersambung di antara lima belah dengan enam belah. Maka hak ni lah yang dinamakan sebagai mustahadah. Okey, nampak ada dua perkara yang berbeza. <coughs> mari pula pada hari ke-16. Lah. <coughs> Kalau mari pula pada hari ke-16, lah, walaupun berhenti sekejap, yang penting hak mari pula tu hari ke-16 dah. Berhenti saat ini tu pada penghujung 15. Itu hak yang penting. Maka khak yang mari pula adalah darah istihadah. Kerana dia datang dalam tempoh sukan kuah suci. Sebab perempuan ini telah mengalami suci. Jelah kan? Okey, habis. Wasufratu wal kudratu haidun. Sufrah makna kuning. Kudrah makna keruh. Hukum dia adalah haid. Maksudnya, dia nak bincang tentang warna darah. Jadi, di sana ada warna yang dikenali sebagai sufrah. Di sana ada warna yang dikenali sebagai kudrah. Sufrah makna kuning. Kudrah makna keruh. Keruh ni macam kita kata kita tengok. Apa daripada hujang atau tanah. Air capur dengan seluk. Oh. Air capur dengan tanah. Warna keruh gitu kan. Itu dipanggil kudrah. Keruh. Kuning dan keruh hukumnya adalah haib. Maksudnya, darah haib mengikut pandangan muktamad mazhab Imam Syafi'i, kuning dan keruh termasuk dalam darah haid. Ah pandangan mu'tamad mazhab Imam Syafi'i walaupun di sana ada pandangan yang kedua mengatakan kuning dan keruh bukan haid dalam mazhab Imam Syafi'i sendiri. Ha, jadi kuning dengan keruh ni adakah termasuk dalam warna darah haid ataupun tidak berlaku uh, jawapannya adalah berlaku perselisihan di kalangan ulama. Pandangan mu'tamad warna darah ada lima. Yang pertamanya adalah merah uh, hitam. Yang kedua adalah merah. Yang ketiga adalah dalam bahasa kitab dia sebut ashkor pegang syukroh syukroh ni maksudnya kalau cakap kita uh, benda, benda uh, benda uh, pegang pegang maksudnya coklat tu masuk dalam syukroh lah yang keempatnya adalah sufrah kuning yang kelimanya adalah kudrah kudrah yang paling lemah nah <coughs> cuma biasanya masalah kuning ni masalah sikit nah, masalah kuning ataupun kudrah keruh masalah sikit sebab perempuan ni ada sebahagian daripada perempuan dia mengalami keputihan yang cukup teruk maksudnya keputihan pekat sehingga kan nampak seperti kekuning-kuningan berlaku pada penghujung haid nampak kan dan mungkin hak yang keluar saat itu masih lagi saki baki darah haid dan mungkin adalah benda keputihan maka apabila tidak yakin hak yang keluar saat itu sebagai darah haid maka ketika itu ia tidak menggugurkan kewajipan sembahyang maka dihukumkan sebagai perempuan itu sebagai seorang perempuan yang suci wajib dia kena sembahyang <coughs> katanya wa in ra'at waqtan daman wa waqtan naqa'an wa waqtan daman wa hakadha wa, wa lam yujawiz al-khamsata 'ashar wa lam yanqus majmu'ud dimai 'an yawmin walaylah, wa laylah fad dima'u wan naqa'u al-mutakhallilu kulluha haid Waktu ni kita kena Sambung semula lah Pada minggu akan datang Kalau sekian jadi panjang Kaumoh Untuk malam ni kita kena Berhenti sini dulu <coughs> uh, Jadi Kita tak lewat dah saat ni uh, Ni baru 2.9 minit lagi Nak cukup 30 jahat ya lah uh, Kita ada banyak soalan Tapi tak ada nak jawab Kena rehat dulu Kena rehat hari-hari ni uh, Jadi kita kena rehat dulu Untuk malam ni Berhenti sini dulu InsyaAllah Sambung balik akan datang Semoga Allah Ta'ala Memberkati majlis ilmu Yang kita adakan pada malam Yang mulia ini dan semoga Allah Subhanahu wa ta'ala mengurniakan kepada kita keikhlasan pada perkataan dan perbuatan kita dan semoga Allah ta'ala mengampun kesalahan dan kecuaian kita. Wallahu Subhanahu wa ta'ala wa ala wa ala musallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin.